Apakah amalan itu tetap di jalan Allah sehingga istiqamah dalam amalan? Dia nak amalan yang menyebabkan amalan ni istiqamah. Pelik juga soalan. Benda istiqamah ni benda berat. Faham tak? Benda berat ni kita tak rok nak buat. Melainkan dengan nusrah, dengan pertolongan. Batu doa adalah saiful mukmin. Senjata kita doa dulu. Minta dengan Allah dulu, minta kita ni ada kekuatan. Yang kedua, amalan kita jangan overlook. Jangan lebih nak tiru-tiru orang. Dengar tok guru ni, dengar kelebihan ni, 1000 kali tahlil sebelum tidur, 7000 bangun pagi kita nak tiru, tak boleh. Kita pakat korporal, korporal. Pakat constable, constable lah. Sikit tak apa. Walau kana qalila yuhibbullah. Sekalipun sedikit, Tuhan kasih. Malam nak tidur, kita baca 10 kali istighfar. Tak apalah, sepanjang malam. Okey dah. Satu minggu, 2 rakaat je tahajud. Alhamdulillah, setiap minggu dapat 2 rakaat. Ni balik daripada pupuk semangat khusus. Hodoh, tiap-tiap malam. 20 rakaat, 18 rakaat tahajud. 3 minggu, dah kejut dulu. Ha, tak? Apa? Dia semangat je sekejap saja. Nak beratur-atur rakaat. Siwirik ni. Allah, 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 Allah. Tak tengok TV 3 hari. Pelik ayuh, bagus ayuh. Ha, baru balik pupuk semangat. Nak masuk hari ke-8, depan sekali. Undertaker lawan Stone Cold. Faham tak? Ha, tak ambil gitu. Slow tak apa. Tapi steady. Ha, slow and steady. Baca satu surah yang nak tidur. Al-Waqi'ah. Tak perlu banyak. Tapi setiap malam. Nak? Ha. Setiap hari dia derma RM1 saja. Bukan 1000, 1 juta, tapi setiap hari. Tak pernah miss. Tak ada masjid, cokek. Ha. Ha. Soalan seterusnya.